Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with kita Al-Fatihah. Apa yang tak ada lagi ni? Henry ada kan? Cuba sini. Saya ada noda. Ada ke? Mana dia tak hijau? Oh dia dah, dia kena cakap warna hijau. Henry ada Henry? Ada, madam. Kenapa dia tak hijau? Ni betul. Dia hijau. Lambat sikit. So ada lagi seorang kat sini. Okay, so semalam kita, hari Sabtu kita stop sampai dekat fighter jet, right? Yes, Betul tak? madam. Ya, madam. Ya, madam. Okay, so hari ni kita sambung fighter jet ni dulu. Lepas tu kita sambung balik lah soalan yang seterusnya. Okay, fighter jet starting from A base A, fly 300 km to the east and 350 30 degree west of north. Then 150 km north to arrive at base B. Okay, so semasa tu kita dah buat dah lah. Kita buat dia punya ni. So ini adalah north, south, east, west. So pergerakan kita dah buat. Dia bergerak ke east sebanyak S1 300 km. And then dia dah gerak sampai sini. And then dia buat gerakan ke sini. Iaitu di antara north dengan west. Iaitu angle dia bagi kat sini lah 30 degree because dia kata west of north. So north ke west lah. And then ini jarak dia adalah S2 sebanyak 350 km. Okay, lepas tu dia gerak straight sebab dia kata dia gerak to the north and then dia sampai dekat B. Ini adalah checkpoint A, ini adalah checkpoint B. So S3U adalah 150 km. Kenapa cikgu buat simbol S? Because this is displacement. So that's why kita letak simbol S. Okay, soalan dia kata another next day another fighter jet gerak from A to B secara directly. So what direction? So when we talking about direction, actually we are talking about the angle lah. So apa angle yang dia ambil? Okay, so apa yang you kena buat sama je bila dah buat lukisan, kita terus buat table. So kita buat table, kita buat ini vektor, ini X, ini Y. So kita ada S1, S2, S3. Okay, so my S1 is moving to the right, so it's become positive 300. Y will 0. My S2, kalau awak tengok S2 saya ni, dia boleh pergi ke north and dia boleh pergi ke west. West dengan north. Dia duduk di antara north dengan west. So west adalah to the left, so dia akan jadi negatif lah. Dia tak boleh tengok east ni, awak kena tengok dia punya kedudukan, dia punya waktu, kompas dekat waktu dia. So kompas dekat waktu dia ini north, west, dekat sini baru east, dekat sini baru south. So dia duduk di antara north dengan west, so that's why it's become negative. So this one become positive sebab dia duduk dekat north. Sebab kita punya ni north, south, east, west sama je. Positive Y, negative X, positive X, negative Y, negative X. So apa-apa yang duduk belah kanan positif, belah kiri negatif, ke atas positif, ke bawah negatif. So my S2 is 350 cos. Saya sentiasa nak cos tapi I cannot take this angle. Because this angle is attached to Y axis. So saya akan cari yang X. So 90 tolak 30. So dia 60 lah. So ini 60. Bukan 100 dia 90. 90 tolak ini 90 degree. So yang ini akan jadi copy paste je 350. Cuma tukar jadi sin 60. Okay, my S3 is moving upward. So this one 0 because dia moving to the north. So dia dapat positif lah 150 km. Okay, dah settle buat table. Kita akan buat magnitude lah. Okay, so magnitude. So magnitude saya square root. Oh saya tak tambah. Sorry, saya kena tambah dulu summation. Okay, so kita buat summation. Okay.
So 300 minus 350 cos 60. So I will get my answer 125. So positive 125. Okay, the next one 350 sin 60 plus 150. So I will get 453.11 plus 453.11. Betul tak? 453.11. Okey, jawapan ambil 2 decimal place je Jangan ambil banyak-banyak sebab nanti takut dia akan lari dengan jawapan akhir you. So biar semua jawapan biar dalam 2 DP. Okay, find the magnitude 125 squared plus 453.11 squared. So you will get the magnitude. So kita akan dapat square root 125 squared 125 squared plus 453.11 squared. So my answer is 470.0. Tak adalah 470 je lah. 0.04 unit km sebab dia adalah dalam decimal place. Then find the direction. Tangent theta x bahagi y. So shift tangent. So 453.11 divided by 125. So I will get my angle is shift tangent 453.11 divided by 125. So I will get the answer 74.58. 74.58 degree. Okay, dalam kes ni dua-dua adalah positif tapi saya tak boleh letak jawapan saya above atau below. Kenapa saya tak boleh buat above atau below? Because this is compared. So kalau you tengok dia positif, dia duduk sini lah. So dua-dua adalah positif. Positif, positif. Positif Y, positif X. So dia duduk sini. Okay, Y tadi kita cakap dia adalah north. X tadi kita ada cakap dia adalah east. So saya nak letak apa dekat sini? North of east ke east of north? North of east. Yes. North of east. Sebab tuan rumah dia east. So dia dari east pergi ke north. So jawapan dia mesti east dekat belakang lah. Siapa yang dia attach tu kena duduk dekat belakang. Kalau awak jawab east of north, dia duduk angle dekat y axis. Ya, so kena faham tu, angle tu kena faham. Okay, boleh? Madam, Ya. tanya. Kalau yang X component tu saya buat negatif 350 sin 30, jawapannya sama kalau saya buat dengan cos 60. So dalam exam nanti kita boleh buat antara dua tu je lah. Ya, boleh. Kalau awak letak sini sin, so sini mesti 30. So kalau sini cos, sini 30. Boleh juga. So dia tak depends dekat mana paksi yang kita ambil tapi yang paling okey paksi X lah. Ya, dia Okay. Dia tak kisah sebenarnya nak angle kat mana. Cuma saya tetapkan angle saya mesti dekat ni lah. Saya yang tetapkan sebab saya tak nak confuse. Kalau you nak buat sin boleh tapi make sure angle awak 30 lah. Mesti duduk dekat paksi Y. Okay, madam. Okay, so number 9 actually A, dia ask you direction. So ini jawapan dia, yang ini A ni, ini jawapan nombor A. Number B ni jawapan dia magnitude. So kita cari magnitude dulu baru cari direction. So A ini jawapan dia, B ini jawapan dia. Sebab number B dia ask you to find how far. How far tu adalah dia punya magnitude lah, berapa jarak dia. So ini jawapan untuk number B. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Tak ada, madam. Okay, madam. Tak ada, madam. Alright, so kalau tak ada kita sambung balik. Hari tu kita stop sampai number 5 right? Number 6 belum start lagi Dah? Belum? Number 6 boleh, madam. Okay, kita pergi ke number 6. So saya harap you dah buat ya sebab saya akan laju ni number 6, 7 yang lain tu. Sebab yang lain tu semua sangat direct soalan dia. Okay, kita tengok soalan number 6. Two decimal place vector A and B. So A and B ni adalah vector in figure 1.2. Find the magnitude and direction for resultant displacement. So A and B ni adalah displacement lah because the unit is km.
Okay, so you first kali you tengok, oh ini dia punya diagram dia okay. Kenapa diagram dia okay? Because everything is out of the point, out daripada partikel. Ini point O lah. So bayangkan ini box, you ada dia gerak ke atas ke bawah. So maksudnya dia punya gerak, dia punya vector is going up, going out. Okay, so kalau dia going out, so tak nak redraw pun tak ada, bukan draw tak ada markah. Yang saya draw tu kalau dia bukan berada dekat ni, macam case macam ni, saya draw balik. Tapi kalau case macam ni, dia cantik, dia ikut follow, so you tak perlu redraw lah, you just terus buat table. So saya terus buat table, ini vector, ini X, ini Y. So my vector ada dua, A and B. So saya kena cari dia punya submission lah. So if you look at here my A here saya duduk, dia boleh pergi sini dengan pergi sini. Apa itu? Okay, yang ni kita akan buatlah positive Y, positive X, negative Y, negative X. So meaning the A here boleh dileraikan, boleh resolve into negative X and negative Y. So we put both are negative lah. So dia 5.2, so I put here 5.2, also here can become 5.2 lah because mesti sama Okay, this one saya nak letak cos, this one mesti letak sin. Okay, the angle, if I put here cos, the angle should always be attached to X. So if you look at the angle, dia attached to X, so dia okay. So I just take 30 degree. Yang ini pun take 30 degree. That's why saya kata saya nak disesatkan X, so supaya awak tahu ini cos, ini mesti attached to X. Okay, look at B here. My B here, dia boleh pergi dua tempat juga because dia in the middle. So kalau dia on the axis macam 12 ni tak perlu, dia tak ada middle. So B ni in the middle, so dia boleh resolve into positive Y and positive X. So here will become all positive lah. So 3.7, so 3.7, 3.7, this become cos, this become sin. Okay, look at the angle, angle is 40 attached to X component. So here, ambil je 40 is 40. So lepas tu buat apa? Tekan calculator. So negative, tekan calculator sekali jalan 5.2 cos 30 plus 3.7 cos 40. So I will get my answer negative 1.67. Negative 1.67. Okay, the next one, negative 5.2 sin 30 plus 3.7 sin 40. So I will get my angle negative 0.22. Alright, so dah dapat ni buat apa? Buat magnitude. So magnitude you adalah square root negative 1.67 squared plus negative 0.22 squared. Okay, disebabkan dia squared, dia akan jadi positif lah. Square root negative 1.67 squared plus negative 0.22 squared. So I will get my answer 1.64. So 1.68 1.68 and the unit is kilometer. So this is my magnitude. So itu cara nak cari magnitude lah. Magnitude tu adalah value. Magnitude we are talking about value. Mesti ada nilai-nilai. Okay, the next one adalah direction. Part CY divided by X. So kita guna shift tangent. Shift tangent. So my Y is negative. So negative tu buang lah 0.22 because dia modulus. So 1.67. So you will get the answer shift tangent 0.22 divided by 1.67. So your answer is 7.50. 7.50 degree. So since dia adalah duduk dekat positif negatif, so dia below. So saya akan letak dekat sini below negative X axis. Jawapan dia below. Kenapa below? Because your Y axis adalah negatif, so dia below. Kenapa dia negatif? Sebab X you adalah negatif. So that's why saya letak below negative X axis. Okay, boleh?
Boleh. Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh. Alright, so kita masuk soalan number 7. A girl push a box across a floor causing undergo two displacement A and B. Displacement A is 1.5 meter along positive x-axis, while displacement B is 1.4 meter along positive y-axis. Determine magnitude and direction of resultant displacement. Again, soalan dia memang suka tanya pasal resultant displacement. Okay, magnitude and direction. So you kena carilah dua-dua tu. Okay, apa first kali you buat, you tengok dia tak ada lukisan. So you have to draw lah by your own. So you kena lukis sendiri. Okay, so kita lukis dia punya lukisan. So actually this one adalah box. Okay, ada box. Girl ni tolak sebanyak S to the positive 1.5 and satu lagi B dia adalah 1.4. Dia bukan macam case fighter jet ni dia bersambung tak. Yang ni at the same time dia tolak dua. Dia tolak satu sini, satu ke atas. Okay, so soalan number 7 you need to draw lah. First kali you lukis axis. So ini axis saya lah. Ini positive Y, positive X, negative Y, negative X. So axis saya tak buat straight line tau. Kalau you buat straight line seolah-olah you cakap dia adalah magnitude. So dia ni hanyalah imaginary. You punya imaginary axis. Okay, so we have here. So dia gerak ke sini. So this is my box lah, point O lah, particle here. So A saya adalah 1.5. And then dia gerak ke atas, B saya adalah 1.4. Because all positive. Okay, dah settle lukis, kita terus buat table. So buat table, so we have vector, we have X, we have Y. So we have two vector A and B and we do the summation lah. So A here is moving to the right, so positive 1.50. Tak perlu angle. So if you don't have angle, tak perlulah buat angle. Angle hanya wujud kalau dia duduk between komponen X or komponen Y. Between dia duduk di antara komponen X and Y. Okay, B here is on positive Y. So X is 0, this one is positive 1.4. Okay, so what we need to do next, tambah je lah. Tak perlu tekan calculator because this one tambah 0 lah. So you will get this. Okay, the next one apa kita nak buat? Kita akan buat dia punya magnitude. Bosan lah buat magnitude. Find direction. Magnitude, find direction. Okay, so we need to find magnitude. So magnitude square root 1.5 squared plus 1.4 squared. So you will get the answer square root 1.5 squared plus 1.4 squared. So you get the answer is 2.05. 2.05, you need everything in km. So biar je unit dalam km because plus km so memang dapat km lah. Okay, the next one kita akan ambil dia punya direction. So kita buat dia punya direction. Direction use the formula tangent theta. So tangent theta equal to component y divided by x. So shift tangent. So yu 1.4 divided by 1.5. So I will get shift tangent 1.4 divided by 1.5. So I will get 43.03. So I will get 43.03 degree. Jangan lupa letak degree sebab dia ada direction. Sebab dia adalah dalam angle. So saya nak letak apa ni? Above ke below? I have to look at the table. The table ni yang penting lah. So positive is above positive x. So saya akan letak above positive x axis. So this is my direction. Okay, boleh? Boleh, madam. Boleh. Boleh, madam. Okay. So kita buat soalan number 8. Madam. Ya. Yang jawapan magnitude tu kenapa kilometer? Sebab dalam soalan unit meter. Unit meter. Bagus. Saya tak perasan. Unit meter, ya. Unit meter. Nanti ikut soalan. Unit meter. Thank you. Oh, madam. Alright. Soalan number 8.
two forces, F1 8 Newton, F2 12 Newton. So kita ada dua forces acting on a wooden block. Calculate the magnitude and direction of resultant force. Again, soalan yang sama jugalah. So apa kena buat? Lukis, buat table, find magnitude, find direction. So you dah boleh tahu dah soalan dia pasal apa. Macam bosan je kan nak soalan. Tadi dia tahu dah. Tak baca soalan pun dah tahu dah macam mana nak buat jalan kerja dia. Okay, so apa yang kena buat? Pertama sekali lukis. Okay, you dah lukis. Dia bagi dah lukisan. Okay, tak apalah kita lukis lagi. Cuma masalah trik dekat sini, kalau you salah atas, semua you akan salah. So that's why be careful ya, lukis dengan table tu kena be careful. Okay, ni positive Y, positive X, negative Y, negative X. Kenapa saya buat bulat ni? Sebab saya nak tahu dia duduk ke mana. Sebab saya tak nak silap. One you silap je atas ni habis. Bawah semua tu baik tak payah buat. You akan dapat zero terus. So make sure you betul-betul tahu kedudukan dia kat mana. So my F1 is here. My F2 is here. So angle is 30 degree. This is the only vector yang ada. Tak ada lagi hanya ada dua je. So lukis dua. Dan dua-dua ni pointed upward. So betul lah. Okay, the next one buat table. Table ni penting. Salah table habis bawah semua tu. So vector, how many vector we have? We have two vector. So buat two vector. Ini adalah simbol summation, total. So tengok F1. F1 saya is pointed to X saja, positif. So letak je lah positif berapa F1? 8, 0. F2, okay. F2 dia duduk in between. So dia boleh leraikan dekat positif Y, boleh leraikan dekat positif X. So kita letak positif, positif. So kita akan letak F2 12. Sini pun 12. So sini cos, sini akan jadi sin. So cos apa? Look at the angle attached to X. So accepted. So kita akan terus letak 30 degree. Ini pun 30 degree. So the next one tambah. So 8 plus 12 cos 30. So I will get 18.39. Positive 18.39. Okay, the next one 12 sin 30. So I will get 6. So ini pun positive 6. Okay, dah dapat ni. Macam biasalah, lepas buat table cari magnitude. Dah cari magnitude, cari direction. So soalan dia macam tu je lah. Tak susah pun. Pelik-pelik pun soalan dia. Okay, so kita akan cari magnitude. So my magnitude equals to square root 18.39 squared plus 6 squared. So I will get square root 18.39 squared plus 6 squared. So I will get my answer 19.34 and the unit tadi, apa unit dia bagi ini adalah force. So unit dia Newton. Direction. So kalau you dah terror, you terus je buat shift tangent. Shift tangent 6 divided by 18.39. So you akan dapat shift tangent 6 divided by 18.39. So you will get the answer 18.07. 18.07 degree. So how we want to determine dia kat mana? So look at Y. Y is positive above. Positive X. So kita letak above positive X axis. So this is your answer. Okay. Madam, Yeah. rasanya macam F1 tu F1 dan F2 F1 yang ada angle kan. F1 yang ada angle. Terbalik. Oh, saya punya lukisan salah. So ini F1, ini F2. So kita tukar kat sini lah. Ini F2, ini F1. So ini 12, yang ini 8. Ini 8. That's why dia kata, kalau macam ni, awak salah semua dah jadi salah. So please be careful lah dekat ni. So yang ini akan jadi 12 plus 8 cos 30
So yang ini akan jadi 18.93. So ini 93. So yang ini akan jadi 8 sin 30. So yang ini akan jadi 4. Ni 4. Okay, so ni pun tukarlah. Ini 4, ini 93. So yang ini akan jadi square root 18.93 squared plus 4 squared. So you akan dapat 19.35. 19.35. So ini pun salah lah. So ini akan jadi 4 over 18.93. So shift tangent 4 divided by 18.93. So your answer is 11.93. Betul tak? Betul. 11.93. Boleh check jawapan kat bawah tau. Awak kena tengok jawapan. Saya tak tahu ni jawapan apa. Saya tak hafal jawapan. Jawapan apa? Betul lah 11.93. Itu contohlah macam silap tadi saya cakap. That's why important, paling penting draw dengan table. Sebab kalau you buat salah dua ni habis tengok jawapan tadi sangat berbeza. So make sure label F1, F2 betul lah. Component make sure betul. Dia salah sikit je, salah 8 dengan 12 dia tadi. Habis semua salah. Okay, kita masuk soalan number 10. Okay, soalan number 10 dia tak ada kaitan dengan resolving vector dah. Dia ada berkaitan dengan skala product and vector product. So in exam, sebab ada tanya saya, cikgu macam mana nak tahu soalan tu dia tanya skala product. Dia akan cakap dalam exam, dia kata find the skala product. So dia akan tanya what is the dot product, what is the vector product. So the question akan tanya product, ada perkataan product, skala product or dot product. So in exam, only this formula, kalau you tengok kepada you punya ni, saya panggil formula, list of formula ni nyawa because dia keluar dekat you punya exam. So only these two formula je yang ada dekat nyawa. So yang lain tadi tu tak ada dekat nyawa. So dot dengan cross tu you tak perlu hafal, you just boleh tengok balik. Okay, kita tengok soalan number 10. Dia kata two vector A and B are placed at point O. Okay, in figure 1.4, the magnitude and both direction A adalah 5.6 Newton, B adalah 2 meter. Calculate the dot product of the two vectors. So soalan number 10A, they ask you to find dot product and we know that dot product A dot B equals to AB cos theta. So A adalah 5.6. Di A and B ni here we are talking about nilai magnitude dia. So ini 2 meter ni nilai dia. Cos, okay, angle. So we need to find the angle between A and B. So we don't know this angle. So you just tolak lah. Okay, so kita tolak berapa? 180 sebab angle semua ni 180 minus 25 minus 19. So you get 136. So your angle adalah 136. 136 degree. Okay, so saya akan dapat 5.6 times 2 times cos 136. So my angle is, my answer is negative 8.06. 8.06 unit. Because this one is product darab. One is in Newton, one is in meter. So you kena darab Newton meter. So jawapan you adalah Newton meter. Okay, negative here is not represent direction ya. Negative here is represent itself is negative. Okay, apa maksud itself negative cikgu? Okay, kalau you perasan question ni adalah sebenarnya formula untuk what? Formula untuk work, because this is force, Newton, force. This is displacement. Work sama dengan F dot S. So work, can we have positive and negative value for our answer? Yes. You ada belajar dulu kan work 10, positif 10, work negatif 10. Adakah bermaksud work negatif 10 moving to the left? No. Work positive meaning the work done on the system.
work done by the system, dia buat kerja. Kerja dilakukan. Kalau negative, work done on the system, ada orang yang buat kerja. So that's why for dot product, the negative and positive sign here is only represent itself. Dia positif kenapa, dia negatif kenapa. Okay. So negatif ni bukan bermaksud dia ke kiri atau ke kanan, bukan Okay, soalan number B. At what angle between the two vector will the dot product become maximum? So they ask you if A dot B equals to AB cos theta, what will become the value is maximum? So when we talking about angle, you ada 4 pilihan. Sebab angle boleh macam ni. 0, 90, 180, 270. 360 sini dah balik kan. So 360 kita tak ambil lah. So kita ada 1, 2, 3, 4. We have 4 choice of answer. So you kena buat satu-satu lah. Okay, kita letak cos kosong. Cos kosong dapat apa? 1. So meaning if I put value here, your value untuk A and B dia tak berubah. Dia tak ada cakap dia ubah 5 on 6. Dia cakap what angle. So katalah you letak cos kosong tadi. So cos kosong 1. So darab ni 5.6 times 2. What do you get? 5.6 times 2 times 1. So you will get the answer is 11.2. So 11.2. So ini adalah kalau dia cos kosong. Okay, ini bila angle is 0. Okay, what happen kalau angle is 90 degree? Kita kena buat sesuatu lah. Cos 90 degree. So when cos 90 degree 0, automatically 0 times anything you will get 0. So 90 degree it will be not become maximum lah. Dia tak akan jadi maximum lah. Sebab dia dapat cos 90 you will get 0. So anything darab 0, 0 lah. Okay, cos satu lagi. Okay, ni salah lah. 180. Cos 180. What do we get? Cos 180. Negative 1. So jawapan you negative 1. So negatif, you akan dapat negative 11.2 lah. Negatif tu maksudnya work done, orang lain buat kerja. So dia bukan maksimum. Ni pun salah lah juga. 180. So 270 pula. Cos 270. So you will get 0. Sama jugalah you akan dapat 0. So your answer dari situ you tulis. Jawapan dia you tulis je lah. The angle, ni, angle is 0 degree because cos theta equals to 1. Hence, A dot B equals to 5.6 times 2 times 1. So you get 11.2 Newton meter. So this is the maximum. Okay, boleh faham tak? Faham, madam. Faham, madam. Boleh, madam. Boleh, madam. Okay, soalan number C. Calculate the magnitude and direction of a cross atau vector product on these two vector. So kalau you tengok dia tanya cross. Cross bukan yang ni lah, yang satu lagi. Dan dia kata dia suruh cari direction. Because vector memang ada direction. So bila you buat vector product, dia akan ada dua jawapan. Satu jawapan magnitude, satu adalah jawapan untuk direction. Okay, macam mana kita nak buat ni? Kompetensi. So kita gunakan soalan formula untuk cross. A cross B equals to AB sin theta. Formula ni ada dekat nyawung depan tu. Okay, A adalah 5.6, 2 sin. Tadilah 136. 136 sebab angle yang sama kan disuruh. Okay, 5.6 times 2 times sin 136. So your answer will become 7.78. 7.78 unit Newton meter. Okay. The next one, they ask you to find direction. This is the question untuk magnitude. You tengah menjawab magnitude.
Okay, how to use to determine direction, you kena guna right hand grip. So keluarkan tangan right hand grip. Okay, kita tengok balik nota, ada nota cerita pasal right hand grip ni. Okay. So, method untuk guna cross product. Point the forefinger. So your forefinger here, the direction of first vector. So your first vector tadi adalah A. So A you duduk sebelah sini. So buat A duduk sebelah sini. Swap the forefinger from the first vector to the second vector. So you tolak, you kesapu, you menolak ke tangan you pergi ke B. So B you duduk sini. So you tolak dia pergi ke B. Okay, your thumb will show the direction of the vector. So your thumb akan tunjukkan dia punya direction untuk vektor lah. Okay, so macam kes awak tadi, A awak kat sini. Mana kes awak tadi? A, B. Okay, A, B. Kita buat ya. You punya kes A you sini, B you sini. Okay. So A you here, B macam ni. So thumb you ni menunjukkan kat diri you. Dia menunjukkan ke diri you. Nampak tak? So kalau dia menunjukkan ke dalam diri you, ataupun kalau saya lebih suka buat dia bayangkan dia kertas. So awak ada kertas kan, you buat kertas tadi, you lukis A, you lukis B. So you keluarkan tangan, right hand grip ya, tangan kanan ya. So you buat macam ni. So dia keluar, dia naik ke atas. Dia macam ni, macam ni, dia keluar naik atas. Gambar saya. Pin saja. Okay. Ni you punya kertas, okay, you punya A kat sini, dia macam ni. So dia keluar, dia naik atas. Kalau you guna komputer, dia akan macam ni, pointed to you. Kalau macam ni, dia akan naik ke atas. So naik ke atas ni kita panggil dia out of page. Dia keluar daripada page. Kalau terbalik tadi, A kat sini, B ke sini. So you akan buat macam ni, A ke B. So dia masuk. So ini kita panggil dia into the page. So ini bayangkan, ini page. Nama dia page. Ini buku lah page. So dia ada dua. Sama ada kalau macam ni, ni mata ball saya, dia keluar, ini kita panggil dia out of page. Kalau dia macam ni, dia into the page. So your thumb lah. So your thumb keluar, ini out of page. Your thumb masuk, dia adalah into the page. So now your A is here. Is swept into a B. So your thumb pergi mana? Ke atas. So dia adalah apa? So dia akan jadi apa? Out of page. Out of the page. Ya, so jawapan dia out of page. Macam mana tak nak pin dia pula ni? Tak tahu pin, patut tak tahu pin lah. Okay. So jawapan dia akan jadi out of page. So you tulis direction out of page. Tengok thumb yang menentukan out of page into the page. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh Madam. Okay, dah siap ni. So apa yang you kena buat nanti, pergi dekat Google Classroom nanti, tolong snap gambar macam saya ajar guna scanner tu. Okay, untuk you punya you punya tutorial book ni, boleh tanda sendiri tanda sendiri. Saya takkan tanda untuk awak nak letak apa-apa pun boleh. Nak letak conteng ke apa tanda, tapi kena tanda sendirilah. Make sure tanda sampai habis Okay, dah tanda, you convert dia pada PDF. Lepas tu you upload. Upload dekat ni. Dekat tutorial book ni. So dekat tutorial book ni dah boleh upload lah. So yang ni you boleh. Mesti dalam PDF sebab saya tak boleh tanda kalau dia bukan PDF. Okay, and then short note kena submit lah. So every time bila dah habis je tutorial, you kena upload this too. Dan selalunya lepas habis je tutorial saya akan buat quiz. Saya akan kena buat quiz ni, tapi saya akan cari masa sebab saya nak tunggu modul tukar-tukar apa semua dulu settle, baru saya akan buat quiz lah. Okay, saya masuk terus kepada chapter 2 sebab this week actually kita kena masuk chapter 2. Okay, kita pergi kepada chapter 2. Okay,
Alright, chapter 2 dia sangat panjang dia 1.65 hour. 1.65 hour. Maksudnya untuk kuliah is 2 hours. So this week and next week you kuliah. Another 6.5 tolak 2, so you dapat 4.8 4.5. So for 5 hour adalah tutorial. So tutorial you seminggu jumpa 3 kali. So maksudnya tolak 3 jam, so 1.5. So this week, next week akan habis chapter 2. Macam tu nak kira dia. Kira dia kena tolak berapa jam kuliah, berapa jam macam tu lah. Okay, so 2 week lah untuk settlekan this chapter. Okay, kita tengok kepada overview. Okay, so the first one, actually this chapter is about, nama dia pun kinematic of motion. We are talking about motion, pergerakan. You dah belajar dah sebenarnya pergerakan linear. Linear we are talking about one dimension, either going to the right or to the left. Satu lagi going upward or downward. Iaitu going down, pergi ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan, only one dimension lah mula-mula you belajar. The next one we learn about pecutan, acceleration. The next one baru kita masuk 2D, iaitu pergerakan 2 dimension. This one yang you kena resolve nanti. You kena resolve X component, Y component, ada angle. Apa example ni? Example ni adalah orang main bola sepak. Yang ini example dia naik kereta pergi kiri kanan. Yang ini naik lift. Ni lift, ni car. Yang ini example you main football ataupun you main bola keranjang, you main basketball. Ini example lah. Okay. So, what the first thing we need to know? Okay, 2.5 hour. Okay, saya sempat definition je lah kali hari ni sekejap untuk hari ni. Esok kita sambung lagi. Esok amali 1 jam. Oh, amali kita akan buat pre-lab and then ada masa kita buat tutorial. Selalunya waktu amali tu saya curi untuk buat waktu tutorial. Okay, linear motion 2.5 hour. Okay, what student should we know? Okay, first define. So ini keluar dekat UPS. So tak perlu risaulah, dia keluar dekat UPS. So you need to define instantaneous velocity, average velocity, uniform velocity. So you ada 3 velocity you kena tahu. The next one, instantaneous acceleration, average acceleration, uniform acceleration. Apa benda lah ni? Instant, segera, instant Maggie, segera, waktu ketika itu. Average, total, purata. Uniform, dia selari. Uniform, selari, sama, semua sama. Okay, the next one, discuss the physical meaning of the displacement time, velocity time, acceleration graph. So, this one akan keluar kat PSPM lah. Okay, when we talking about discussion, dia boleh keluar sketch. Dia boleh keluar interpret. Dia boleh keluar calculate. So, discuss ni wide, besar. So dia boleh tanya macam-macam. They can ask you to sketch a graph A against T. They can ask you to interpret as they give you graph. They ask you what is this, apa gradient to represent, itu. Okay, the next one determine. Determine is only calculate lah. Calculate keluar dekat PSPM lah. Okay, distance, displacement, velocity, acceleration from the graph. Okay. So you kena tahu beza distance dengan displacement. Distance adalah skala, displacement adalah vektor. Sebab apa? Nanti kat graf ada beza dia. Contohnya let's say kita ada graf S lawan T. So your graph macam ni. So kalau dalam kes ni dia naik 10. Okay, kalau soalan macam ni kan dia tanya what is the total distance? So awak akan jawab 20. Kenapa 20? Dia pergi 10, dia balik 10. So total distance dia 20 meter. Tetapi displacement dia 0. Kenapa displacement 0? Sebab dia going up ataupun dia moving to the right positive 10. Dia patah balik. Contohnya you pergi speed mat, lepas tu you balik rumah you. So total displacement you 0 lah. Sebab you kembali balik ke initial position. Kebalik ke rumah you. You balik ke tempat asal you. So that's why displacement akan jadi 0. So ini jangan confuse distance and displacement. Velocity, acceleration. Okay, kita masuk kepada definition. Okay, what is distance? Okay, distance is a scalar quantity. Is the length of actual path between 2 points. So length antara P and Q lah. So perlu hafal ke? Tak perlu. Kenapa tak perlu hafal? Tak ada dalam learning outcome. Learning outcome tak suruh define distance. So you don't have to memorize the distance. So you just have to know.
Okay, distance is the actual path. Adalah jalan sebenar. Unit meter. Okay, displacement. Satu lagi. Simbol. Simbol lah you kena tahu. Distance simbol dia D. D kecil Okay, displacement. Simbol dia adalah S. So dia adalah vector quantity. So dia adalah vector. Dia mesti ada magnitude and direction. So what is displacement? Distance between initial and final. Do we need to memorize this? No, tak ada kat UPS. Tak ada. So you just dia nak beritahu lah. Distance, displacement is the distance between initial and final point in a straight line. For example tadi P dekat sini, Q dekat sini. So total distance adalah 25 meter. But displacement dia straight line. Dia straight line. So mungkin distance dia adalah 20 meter. Dia pendek. Selalunya dia adalah shortest distance. Dia adalah S adalah 20. Dia adalah in a straight line. Dia mesti straight line. Unit sama juga meter. Okay, tengok contoh example dia bagi sini. An object P move 30 meter to the east, after 50 meter to the south, and finally 40 meter to the west. Determine the displacement of the P relative to the original position. So soalan suruh cari displacement. Okay, so you akan macam mana you buat solution? You buat north, east, south, west. Sebab you diletakkan dalam keadaan kompas. So first kali 30. So this one you my S1 lah. Saya letak S1 30. And then dia going down sebab dia pergi south, iaitu S2 saya adalah 15. And then dia pergi ke west. So west. So S3 saya adalah 30. Okay. So dari sini apa dia buat? Actually dia suruh cari ni yang straight line. So apa dia buat? Dia guna teorem Pythagoras. Yang ini 15, yang ini 10. So yang ini S yang you nak cari. So dia guna teorem Pythagoras. Okay. Kita tak belajar macam ni. Sebab apa? Kita tak terfikirlah. Kalau budak pandai dia akan buatlah macam ni. Okay. Kalau you tak tahu, you jangan panik. The first thing you remember, okay, when I have draw, what's the step what should I do kalau dia vector? Buat table. Ni saya buat table. Ni. Buat table vector S1. So saya akan buat table S1. Tengok S1 saya. Dia moving to the right. So positive. S2 downward negative. S3 moving to the left negative 40. So saya akan dapat dia punya total. Dah dapat total, carilah magnitude. So jawapan dia sama. Tengok 18, 18. Cara ni siapa faham, dia faham lah. Kalau siapa tak faham, buat macam biasa yang you buat ni. Okay, the next one cari direction. Sama jugalah, you guna shift tangent. Shift tangent, komponen Y bahagi komponen X, so you dapat 50 degree. Tapi you tak boleh letak below negative X axis because we are talking about compass. So dia duduk antara west and south. Ni, west and south. So kita akan letak dia south of west. Kenapa kita letak dia south of west? Sebab dia attached to west. Ni tuan rumah dia lah, tuan rumah dahulu tetamu. So dia adalah south of west. Jawapan dia tulis kat sini from west to south pun boleh juga. From west to south. Boleh juga. Tak ada masalah. Okey, boleh? Boleh, madam. Boleh. Boleh, madam. Alright. Okay, itu sebenarnya semua benda tu tadi awak belajar dekat chapter 1 tadi. Tak ada lagi, chapter 2 ni tak belajar apa-apa pun lagi ni. Okay, the next one adalah speed. Speed, simbol dia V. Dia adalah rate of the total distance. So dia total distance divided by travel time. So D divided by total jumlah divided by delta T. Dia adalah scalar. Tetapi untuk velocity, dia bukan scalar, dia adalah vector. So ini baru masuk chapter 2. Sebab tadi you kena define instantaneous. Okay, dia define dulu average. Okay, simbol untuk velocity adalah V ni lah. V ada bar ni. Nak buat bar boleh, nak buat V pun boleh. Kita anggap dia book lah. Unit dia ms -1.
So what is average velocity? VAV, kita panggil average lah. The rate change of displacement, iaitu V sama dengan delta S over delta T. Bila you ada delta T, apa-apa bahagi time, kita panggil dia rate, kadar. So the rate delta ni maksudnya change. The rate change of S ni apa? Displacement. So that's why itu maksud dia. The rate change of displacement. And the direction dia kena change sama dengan displacement lah. Kalau dia berubah ke kanan, V awak pun ke kanan. Maknanya awak naik kereta, awak gerak ke kanan. Perubahan distance displacement awak ke kanan. So velocity awak pun akan ke kanan. Okay, instantaneous. What is instantaneous? Instantaneous, ni keluar kat UPS jugalah. Sebab dia ada tadi kan. Okay, instantaneous is the instantaneous rate change of displacement. So ayat dia sama dengan atas tadi, cuma tambah perkataan apa? Instantaneous. Okay, what is instantaneous? Dia berlaku at particular time. Maksudnya dia berlaku at that time. Contohnya dia tanya, okay, you driving car daripada pukul 8 sampai pukul 9 tadi. You driving car kejap 10, 100, kejap 50. Okay, dia tanya, at 8:30, pukul 8.30, what is your velocity? Dia nak at particular time. So that's why dia ada particular time, limit, dia ada masa. So simbol dia adalah ds over dt. Okay, so apa maksud pula kalau uniform velocity? Uniform velocity meaning your ds over dt adalah constant. Bukan bermaksud dia tak bergerak, dia bergerak. S over T, U bergerak. Tapi dia bergerak dengan kadar yang sama. Maksudnya dia naik, velocity dia naik. So velocity dia ni adalah constant. Because velocity adalah gradient lah kalau S lawan T. Constant. Maksudnya velocity dia, you bawa kereta daripada pukul 8 hingga 9, 100 km per hour. Maksudnya daripada pukul 8 hingga 9 semua 100 dia dah tekan auto cruise. Dia 100, dia tak berubah-ubah lah. Itu maksud uniform velocity. So tiga benda tu kena tahulah sebab dia keluar dekat UPS. Okay, the gradient for ST graph, macam saya cakap tadi lah, boleh dapat velocity. Okay, the next one, acceleration. Apa simbol acceleration? A, dan dia pun adalah vector quantity. So unit dia adalah ms-1. So what is average acceleration? The rate change. So bila you nampak rate dia, you tahu dah. Dia mesti ada delta T kat bawah. So the rate change of velocity. So delta V. So inilah formula dia. Delta V over delta T. Delta tu maksudnya berubah, ada perubahan. Time interval tu masa sela. Masa perubahan lah maksudnya. Okay, the direction also dia kena sama dengan velocity lah. So tadi kalau velocity you ke kanan, A you pun akan ke kanan. Okay, apa pula maksud instantaneous? So instantaneous acceleration sama je macam tadi, cuma tambah perkataan apa? Instantaneous rate change of velocity. Sama je. Ayat dia sama dengan atas ni, cuma tambah perkataan instantaneous. Dan dia berlaku at particular time lah. Okay, apa maksud uniform acceleration? Bukan bermaksud A kosong, no bermaksud dv over dt u adalah constant. Bukan maksudnya velocity dia constant. Maksudnya kalau saya ada graf v lawan t, dia naik. So graf dia naik cantik. So maksudnya A dia sentiasa 10 ms negatif tu. Dari initial sampai dia final always 10. Ini kita panggil dia uniform acceleration. Uniform, seragam. Dia seragam je. Okay. What is mean by acceleration negative? Acceleration negative meaning dia berlakunya deceleration. Apa is mean by deceleration? Slowing down. What do you understand about slowing down? You tekan brake lah. Accelerate, you tengah pecut, you tengah tekan minyak. Decelerate, you tengah tekan brake. You nampak lembu, you nampak orang tengah lintas, you tekan brake. You are slowing down. Okay, dan graf dia pun samalah V against T, gradient dia akan dapat acceleration.
So dari sini, daripada awal tadi sampai sini, hanya dua benda je you kena tahu, iaitu definition. Definition untuk instantaneous velocity, average velocity, uniform velocity. Instantaneous velocity adalah apa? The instantaneous rate change of displacement. Velocity, apa tu velocity? Average velocity, the rate change of displacement. Apa itu uniform velocity? Uniform velocity meaning ds over dt equals to constant. So nanti kalau nak buat apa? Buat apa nanti? Buat short note, buatlah, maksudnya you kena tahu ada pertama you kena tahu V instantaneous. So dia adalah ds over dt, iaitu the instantaneous rate change. Tulis itu. Okay, nombor 2 V average, iaitu delta S over delta T. The rate change of displacement. Yang ketiga adalah uniform velocity. So dia adalah ds over dt equals to constant. So buat macam tu, tulis. Ayat dia kena tulis lah bawah ni ayat dia apa dia. Sama jugalah dengan acceleration. Okey, seterusnya adalah graf. Saya rasa tak sempat saya nak masuk graf ni. Tak apa, tak sempat. Nanti esok saya sambung. Kita akan buat 3 graf lah. S lawan T, V lawan T, A lawan T. Di mana S lawan T adalah displacement against time, velocity against time, A against time. So bila you kena tahu tukar, convert dia. Bila S nak pergi V, kita akan tengok gradient. Bila V nak pergi A, kita akan tengok gradient. So bila nak patah balik A nak pergi V, kita akan tengok area under the graph. Bila V nak pergi S pun kita akan tengok area under the graph. So yang ini you kena tahulah yang ini. So kalau dia nak pergi ke depan, kita akan tengok gradient. Kalau dia nak pergi ke belakang, dia akan tengok area. Soalan dia, contoh soalan dia macam ni lah. Dia suruh sketch, nampak tu sketch. Ini graf S lawan T. So you kena sketch V lawan T. So S nak pergi V, kita akan tengok apa? Gradient. So you kena cari gradient setiap nilai ni lah. Ada 2 je lah gradient. 1, 2. Gradient tu cerun, ni tak ada cerunan. So kosong lah, V kat sini kosong. So yang ni cari V dia. Final tolak initial, final tolak initial. Dia suruh cari average velocity. Ingat average velocity tadi tu apa? Delta S over delta T. So you kena carilah delta S over delta T. Instantaneous velocity at 11. That's why saya kata tadi instantaneous at particular time. Dia ada time. Dia akan beritahu time dia bila. Determine distance travel. Distance tau, bukan displacement. Distance lain. Kalau displacement lain. Okay, tak apa. Yang itu esok kita sambung. So esok kita adalah waktu amali. Kan esok amali, tapi sebab amali tak minggu lepas tak akan Sabtu. So tak apa, minggu depan pula. Esok kita akan buat ni lah ni, pre-lab ni. Esok saya akan terangkan pasal pre-lab ni dulu. Okey, kalau siapa-siapa yang dah faham, saya sebut XPDT ni dia dah tahu, XES ni dah tahu. So untuk eksperimen 1 ni, you sepatutnya dah kena buat ni. Tolong buat. Buatlah rasa ni boleh, tak apa. Yang ni salah nanti you betulkan lah. Okay, you buat ni, isi tempat kosong ni. Macam mana nak buat ni cikgu, berdasarkan apa? Okay, you kena buat, you tengok dia punya cakap di cara dia. Dia kata, read over lab manual and then answer the following question. So you read berdasarkan ni, lab manual ni. Tapi ini home based learning kan, so you kena tengok home based learning punya eksperimen lah. Sama ada you tengok yang ni ataupun lab ni, tak apa. Yang ini buat je lah yang mana you tahu. Yang tak boleh buat tak apa. Esok kita memang akan discuss sama-sama ni. Okey dah habis masa dah pukul 10. Cepat betul pukul 10. Okey, ada apa-apa soalan?